Ish, kau ni. Apa yang tengok buat aku macam ni? Ingat senang ke nak dapat shake, ha? Look around cantik macam tu. Bang, tolong saya bang. Weh, apa tu? Weh. Tu accident tu. Bang. Bang, tolong saya bang. Bang, apa? Bang, tolong saya bang. Tadi saya mengelak akak ni. Akak ni lah tak bagi signal. Saya mengelak masuk dalam longkang tu motor saya. Tolong angkat motor saya bang. Jangan. Bang, biar aku rekod dulu. Kau buat apa ni? Rekodlah. Sekejap lagi aku nak beli data. Confirm 2-3 ribu tak larinya retweet. Mana? Eh, bang. Macam ni punya orang pun ada ke? Siapa langgar ni? Siapa langgar? Bang. Ha? Siapa langgar? Bang, saya langgar bang. Saya tak sengaja. Saya tak buka signal je. Okey bang, mati tak? Abang jangan lupa nanti rekod, jangan lupa tag saya tau. Dekat Instagram. Tak nak. Abang nak buat apa retweet supaya abang boleh tolong saya ambil motor ni? RM10,000 tak lari abang. Cukup RM10,000, nanti abang roger saya. Kalau abang tak tahu nak cari saya kat mana, follow saya dekat Twitter. Jom. Hai, nama saya Awang. Saksikan video pertama TikTok saya. Jeng. Eh, datang dekat aku sikit. No, dekat ni. Bang! Bukan kau. Okay. Oh! Sorry. Wait, jom selfie. Jom. Lagi. Lepas! Oh, break it. Okay. Idina Patricia, you saw this pic ah? She post picture her daughter in her house. She think I don't know. Yeah, she just want to show off the furniture she bought. Bang. Tengok. She say, you saw this, one. Ha. Biarlah dia, rezeki dia tu. Hey, she always post Facebook one. She buy all, she post Facebook. I also always buy new expensive stuff, but I never post Facebook. Like this watch, you see this watch got touchscreen, got button here. Like my husband buy for me expensive, you know. But I never post Facebook. Nanya kau turunkan 5 je dengan PL sama. Ish, my husband kau. Hello? Husband? You buy new expensive stuff for me. My friend Edina Patricia, her husband never buy. Can you buy for her also? Okay, thank you. Beli sumber terabu. Anda ada banyak data? Ha, tunggu apa lagi? Update status korang. Bang, motor saya macam ni bang. Data. Kak, tolong angkat motor. Alah.